kata bantu. Maksud kata bantu ialah kata yang berfungsi untuk menimbulkan makna tambahan dari aspek waktu dan ragam. Kata bantu terbahagi kepada dua jenis, iaitu kata bantu aspek dan kata bantu ragam. Formula bagi kata bantu ialah kata bantu aspek melibatkan masa dan kata bantu ragam melibatkan ragam manusia. Kata bantu aspek terbahagi kepada tiga kategori, iaitu masa lampau, masa kini dan masa hadapan. Kata bantu aspek bagi masa lampau telah, contoh penggunaan, dia telah menghantar bukunya. Kata bantu aspek sudah, contoh penggunaan, kami sudah makan. Kata bantu aspek pernah, contoh penggunaan, Kamal pernah ke Gua Nil. Kata bantu aspek bagi masa kini. Kata bantu aspek masih, contoh penggunaan, Azhan masih menunggu bas. Kata bantu aspek sedang, contoh penggunaan, saya sedang dengar radio. Kata bantu aspek bagi masa hadapan. Kata bantu aspek akan, contoh penggunaan, kami akan ke kantin sebentar lagi. Kata bantu aspek belum, contoh penggunaan, Abdullah belum menyiapkan kerjanya. Kata bantu ragam terbahagi kepada lima kategori. Yang pertama, tidak boleh tidak. Kedua, hasrat. Ketiga, keizinan. Keempat, keupayaan. Kelima, patut. Kata bantu ragam bagi tidak boleh tidak, iaitu mesti. Contoh penggunaan, kita mesti bertolak pagi ini juga. Kata bantu ragam bagi hasrat. Kata bantu ragam hendak, contoh penggunaan, saya hendak makan nasi ayam. Kata bantu mahu,
contoh penggunaan. Adik saya mahu akan alat permainan itu. Kata bantu ragam bagi keisingan. Kata bantu boleh. Contoh penggunaan. Kita boleh membeli stem di pejabat pos. Kata bantu ragam bagi keupayaan. Kata bantu dapat. Contoh penggunaan. Saya dapat meneka jawapan itu dengan tepat. Kata bantu ragam bagi patut. Kata bantu harus. Contoh penggunaan. Kamu harus pergi sekarang juga. Kuis kata bantu. Sila lengkapkan menggunakan kata bantu yang betul. 1. Encik Faizal ke Indonesia semalam untuk menghadiri persidangan antarabangsa. Dua. Borang penyertaan pertandingan meneka jumlah bola itu didapati di kaunter. 3. Setiap orang menjaga kesihatan diri supaya hidup dengan sihat dan gembira. 4. Adik menangis kerana mengikut ibu ke kedai. 5. Pasukan hoki negara menang dalam perlawanan menentang Singapura jika hendak mara ke peringkat akhir.